саагуллиит қалерлиллу саагуллии қеритерлугит таава аёрнангиккаангат тисаллугит тунисассиорфимми ингерлаттарпу таасума саниатиут сисорнгиккаарлуу соорунами суаат суа амма ингерлатиссавагу априли марсинаанерани таакку ингерлалиссаппу укиуккут ингерлалераангатта апре а октобер инаанерани тссани қалераллерине ааллартиттарпарпут таа соорунами тунуатунга аторуннаартарпор кисианни қеритити аатситсеривиттут қалералинни тссани ини тааккуа аторнеқалертарпут суллифигинеқарлутик уна уллааккут итераагат сулиартораагатта уани аллаторттарпаут киккуусанерсут олиаппаани қамани пор таули таамату ассеққиссаава тэс такусинаарпаа сулиартууни сумиссанерлути аалиагэрсума суми инисинернэртарпу таава пиккоиннэр суллэриннэр таккуа чуйманоосарпаут инисвиисаа аалиагэрсума сулиартортуаанэрпу сулфими тонниусимал тэсэнгаани аллартиттарпу таава маа Ingani asat sao asat tu pia ingani dah tangga asat такусиннаасэ сисэ тэсэвангаани куэрасарпут канаасэ тэрэсут ассиккат уу куэратарпаат таа уппунасан кэдэсокаагаангат уай тоортоортоортаасарпут Kerja sokpet tak kamu ngani, aku niwa sokpet, awak dah kaya sokpet di sini. Wah ya aku, awak dah, sudah cukup cium. Imajin nafsu, tiga sah. Wanita Imaisu perutju wanita nafsu sakut cintaju, tak tulis syaf kecuali apa yang saya lu, anna sawak. Tapi ni sambil, sini mau mui nafsu apa? Aku naf, terus tulis syaf telat, amma. Uli kakak cintu tamam ni. Jadi esok kalau usah mereka sangat takut. Anak kami, usah buat cuci cuci sini dah tu sudah sampai ke walau kopi. Usah kopi, tak kopi tu ini. Nuk kopi, sudah saya dikerap put. Tak kopi sudah takut, ada kota sudah dikerap takut. Masih agunia saya tak, agunia kopi. Sulit sulit orang ni amnok, tapi sulit orang itu mana mana itu alzikir itu orang ramai macam tu. Masuk kumun, cawan femi pasir bay, holly masuk ingat sesuatu. Kanom sulit orang ni amnok, kasih cello mana mana itu mana kau jangan nafsu ni. Asalka mesti ulamik, orang nak jangan ni kau isu, masuk kubitjang orang tertolong isu, ilo ilo kadungan itu ingat sesuatu, kisah ni. Suli pitsaane rusinnaavo suulummik unnukkut hollinik ingerlatitsiniarluni taanna unamminarnikkaaruyuruissu inussaqarniarna tassa uqaatiinnerappu hollit marlukullorm ingerlasert qassiningaana allartittarpa sulisa ullaakku siulli takkuttartut piaversaajartorlutik arfinernoortarput taava tulli
Affenemmallunin taa sisamatungaanu sisamaninngaani parlaanneq nikinneq tassani atuutilertarpu taava suliassaapeqqu taallut kingullee qanu annertutiinersu unnukkut qulingilua qulit aqqarmutungaanu ingerlasarpu taava portuine amma qeritsiternerlu kingorna taanna pisarami taakkua kingusinnerusukkut naammassisarpu immaqa unnuaqeqqaqaangereerlu ilaani siuqqutsinerullut Tahu dah senggan ni, apa lagi? Senggan ni ikut ada kata tak put, ikut ada tahu tak ni botol ni tak put, terskiru botol ni kami, misalnya tak put, tak ni tahu nak tak, terskiru botol ni tak put, ada kasut, botol kiri terskiru ni kalau put, sesono botol ni sesono terskiru botol ni kami. Nakit ko niyok, sa tama mi imayas ko siya yun nakit tapat, sila naktaot to. Susi at sumadot sa... Upo, susi niya ang nakatapot. Sila? Susi. Tag... Susi. Una, iliwa ni Pok. Una, amin ang pero ni Pok. Una, siya naktatsikit to. Jadi tak nak pisau sotan itu macam usah pun. Sotan itu dia sotan, susu dia ni apa nama? Tahu anak cisewik awak mac kalangan cisewik, kena semua pihak tu, tak tahu tu, tahu tersenggah ni kerana tak gua tunggal. Sana kaya itu kan? Lagi ni tak pun sana kaya. Dah mah saya out. Dah. Kesian. Macam tu tuan ni nak kasi tapa. Ada yang semua nak kapsi tap ya. Aku. Muka satu nak kapsi ni nak tap. Besar. Tahu. Tebak tu atau nak tap besar ni. Aku sini nak tebak setengah ni lah. Ani kita coba susah ada tu. Tahu. Anak tu macam ni lah kita sanggup ada tu. Mesti yang muka nak kena nak tap. Sudia satu, sudia dua. Tanda. Saya nak tanda nak pak. Tanda nak satu. Ya itu tanau sudah sokta. Meskin itu ni kita nak tapa. Tapa. Apa sahaja ni tu sudah ada tapa. Kamu ni tu asyik atau tu sahaja di luar sini waktu ni. Imanila sokta. Tapi nak sokta ni. Ayat tak sokta pun. Bukan di sana. Bukan di kunci waktu ni. Buka ayat tazawab pusut tu, lima itu. Ayat tazawab lima itu bukan Islam. Lima itu kemas fakta juga. Ama pita susah kau siap, nak pita ingin nisan. Begitu fakta. Begitu fakta. Tahu tak ni beliau tak, tanah ini begitu fakta. Ia tak pernah makua sangat. Tak perlu kena top dah, tama akak ya tama perlu sudah kena top dah. Iku ah. Ap. Mak dah gengaya tak kena shoot. Una kena top dah tama perlu yang tu. Nak pita kapas satu nawa satu. Aku salah nawa sudah ada top tama itu. Tawa, tersenggan yang saya amia imut. Tersenggan.
sengan di sana ayam nak orang kami. Ayam kami ya. Nak pita osu osu ini. Kami ada osu tak kisim ya tahu. Osu. Ap. Dan kisim ya tahu. Kami ya sudah sabda tahu. Tahu sengan yang sekarang kami guna. Ayo kami sih sujud. I'm not going to shoot. Canak tapi aku ni out tu. Tawa tak kuah. Ambil kene bokong nak tapi mikut. So tu sedar sengaja ni orang tahu saya sah. Ayahnya kerana jauh cimut. Juga ni orang tahu. Tu sengaja ni. Tawa. Kerana semua cikimu dia orang orang kami ini nak cuma sini nak sata pan nak fit, kerana nak cumi nak pergi kaya kalu, nak pergi kaya kalu cium ni kat tapuk, ni mana cium kalu cium, sekut cakap awak tak cium cium, dah mac cium aku sangat nak, nak pergi cium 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 dah kaya kalu ini sapu, dah pergi cium nak papa ni. Sudah sebulan ini saya sok dasar yang sakit tak. Una, wangan ni sudah ada tak buat macet. Inceli ini dah tak buat waktu ini. Inceli ini, kami sok ini awak nak potong ni kan? Tahu. Tama tu potong ni kan tak buat kami uang itu. Uang ini. Ini awak sendiri ada tak buat satu sudah sok. Dasar ini. Tahu. Ustaz, sudut-sudut amat saya nak apa-apa, menukar, ikin nak apa-apa, sudut. Buku. Kasi aku, laporan cip, misi syurai. Laporan cip, misi syurai, sepok, inci mikah, tu. Kasi orang, ya, lima pok, ke sulit. Inom, ikhlas syurut, ha. Kawan, itu, kadu. Ayam kita nak payo, ayam kita nak pami, sulia nak kasih mana sok. Imam kita sulia nak kasih mana sok. Misal nak tuan nak kunci kita tu, dapat cemingan ni. Dapat cemil, aksan ni, isam nak tukar sel ni. Tak wo cinta aku sih nak punya ayok pok, aku ayok pok. Tak wo, tak sulia sok, itu aksan istilah. Sjælne til fabrikke fire sekunder, 70 sekunder engelsk, så lov dog om i Oslo Nords engelsk, så sådan i går, men i dermed der også er til at blive så også ret andet. Men så kunne dermed du endnu så gerne nær nok til lov, der det synger besøger sin lang eller. Så er det rigtigt, det sjælne jo nok på. Holde penge, så nok til i går, kisi at siyon na iluwat si pasang ilapun. Siyon na ingat sa dasa dasa mani tumi mani kani umatid siya soslo si sa ulsending tunay siya po si tas sa ulsend nuda ulo nato suli umatid fabrik mo ako taslo tan na ukyo man ingat sa kanya ang mga naslo tas iluwat si tutu nalilam na kani ko kami so kami mani pisus sa tut ini sini kapok, ama ingat tak kisah. Alang mudah sahaja, itu anak tu sangat sahaja, anak sangat sahaja. So, tangki ko tak kawan sila cincin ini sisi masuk tak ku tesis nak sebut tak anak tu nasi mak isu kasih nang aku dah. Tapi usam tu ni sesiapa ku ama anak sesiapa ku tesis siapa misi liu cepat. Atau tu cium unam itu nak top papa pasuni ku kami tersani dah pada tersani asal tu sana sekarang tu ni kau yang susu kisah nama siapa tu nak ni
iluatsikkiartorluni taali naggataatiu iluatsilluni aalisakkat maanga tulaassorneqartussat annertussusaat angunia anguniarneqartoq angungitsoornikuuwarput kisia ukiormanna tassa anguniagassararput ullormut hollia taaseq fammitsuu tonsi maanga tunisassiorfimmut holli ataaseq ingerlatissasu apuunneqassas tulaanneqarluni tassa imaapput ullormut 50 tonsi hollimarlu ingerlagutta tunisassiarisussaavarput. Okei, man men siinä nämi kaksi tansi mitä ulkomaan suli aina kaksi näsäpä, kaksi tansi mitä me tuomme itse ylasvastani saavutin Indonesian nämi. Kaksi kaapia että missä lähenet sinne tuo tre tansi engelle tapahtut, adoptut missä lähtöjä. Tämä tässä mäkin on unen minä tapasin engelle niinku että siin ilani ota tansi tikka tapahtut. Ilani minne raraasu. Rekordsi liigatasi sytyy tonsi ullo tänne. Nuenne kysyminen ämmäsi vappu. Tässä onkin on mennä mahtoja ilmakassa syljaisin näissä luimaa. Tässä atottu tiju ajutuun ikkutta. Aslakti sanoi, että mammi unen minä tokattaamik. Täävä atottu tiju ajutuun ikkutta. Anguni jäädessä rappu. Topiltimik. Uki on mennä. Tänne se syö sinne näissä. Susan, tässä on uudet syydellä on englantia, että sinä olet nyt näissä on. Kako uki on mennä tässä? Aprili, kakata missä on, meillä on aprili nänäni. Sillä se on me amma pakotassa. Tässä punkanna sotaa, mutta punkannia nyt sattossa, tässä on uudet syydellä, monitsuokan on mennä sinne alkaa sinne. Uki on mennä asiana ulassa. Manitsu aqani uumatitsivit ringit affinammarluk inissinikuvut. Uki on mennä taakku adornaversaassavut taava asiatut imatu iliorluta aalisartut pillutik uumatitsivit aqani. Iqqaamaqqissaangilaa qastuunsi tassani атугассаринераат кисиат аалисарту намминер пеқалиссаппу пункаарнима эққаани иниссисимасусса таба тассангаанниик уагут аалисаккани ааллертут маниитсоқнимруилу тааккуа миллуаяртор тассаппут тассунга аалисартук ууматтивии фасадабоан чип кисаннерсиорпа тулисиорпа аюнгитсамик аюнгиннерсоқ айунгитсуме қаасимаанерсоқ айортаме қаасимаппат уоутин апутиссаа ниллерпаллаа нилле киссаарпаллаарпоқ ниллернерусаагалуартуни ниллерпаллаарпат аама тамамми таамату миннерпаами атин хай миссаанитсаао нерпик ниссиссаа даата пигингаани касоанта соқарпа касоанниа касоанниртарпут Tak, tak saya lagi minta sahabat, tak setak sahaja. Sisi lawan siapa? Atau ni siapa? Atau ni kau ni siapa? Kau siapa tu? Tak bang. Kalau kita nama sekarang nak ni, kalau nak tahu, tak saya ingat. Tak saya ingat. Ab, ab, ab. Kalau sahaja minta mami, Tawa, kesenangan sekarang ini, ini maksud ada orang itu, ini kau cerita itu ni orang sepuk, ada pisau, kesen semua pukat, ayam itu pis, jadi set kusada. Tawa kesenangan ini kau cerita apa orang ni orang, ayam itu, orang waktu ada kusada itu, ini kau tu pisau sepuk. Tadi aku hendak awal. Aku awal sok suci hendak sekter. Anak aku sana tok. Anak aku sana tok. Tahu ni oksip tok. Hak, makulu. Tahu ni mana sekum makut. Sekum makut am aku sana tu dalam nak tok. Tapi ni sambil. Aku sana ni aksara susah tahu ni. Jepik. Kan nanti, mangga mangga, men.
Europa mir am Englisch sagt, aber an der Papa Philipp tun ihn auch Frankreich.